kita bercakap tentang satu tajuk yang mungkin bagi setengah pihak panas. Tapi kita berlatar belakangkan kepada menara yang menjadi kebanggaan negara bagi menunjukkan this is very beautiful country. Negara yang cantik dengan kepelbagaian yang ada, rakyat yang hidup dalam keadaan yang aman. Dan semua orang inginkan keamanan ini. Dan keamanan hanya diperolehi apabila manusia itu mempunyai niat yang baik dan kepatuhan kepada rule of law. Kepatuhan kepada undang kedaulatan undang-undang. Dan ini yang kita perkatakan. Sebelum kita nak masuk dalam tajuk ini. Walaupun kuil ataupun rumah ibadat ataupun apa-apa tempat ibadat haram itu bukan saja berlaku di negara kita. Hmm. Berlaku juga di tempat-tempat yang lain. Tetapi, tetapi layanan ataupun cara pengurusan yang dibuat oleh negara kita ini saya rasa tak ada di tempat lain ni buat. Hmm. Tadi uh, Ustaz Mat sebut di India. Di India bukan sahaja rumah ibadat, masjid yang memang sudah buat begitu lama, ratusan tahun menjadi tempat ibadat umat Islam diruntuhkan begitu sahaja. Kita boleh pergi mungkin di negara barat Bolehkah seseorang orang membuat rumah ibadat tanpa mendapat kelulusan pihak berkuasa? Berkuasa. Tidak boleh. Bukan saja tidak boleh, bahkan mereka yang melakukan hal itu akan diambil tindakan oleh undang-undang. Hmm. Tapi di Malaysia, keadaannya pelik. Orang yang buat menceroboh tanah orang, membuat rumah ibadat bagi agamanya, tiba-tiba merasakan dia menjadi bangsa, hmm. menuntut pampasan daripada pihak kerajaan dan menganggap usaha ataupun tindakan supaya dia keluar daripada rumah ibadahnya hmm. itu satu ancaman kepada agama, satu isu agama. Hmm. Yang mana dia mesti dipertahankan apa yang dia ambil itu tidak boleh dipertikaikan di, ataupun diperkatakan. Sehinggakan perkataan haram itu sendiri tak boleh anggap dia. tak boleh kata. Hmm. Ini mungkin lebih kurang sama dahsyat dengan Palestin. Hmm. Ambil tanah orang Kemudian mengaku ketuanan di atas tanah itu. Ini isu yang yang kita perkatakan. Supaya kita jelas, supaya kita jelas, Islam tidak mengganggu gugat rumah ibadat orang lain yang dibina secara sah. The only religion yang mengistiharkan perjuangan perang yang disebut sebagai jihad di dalam Islam. Bukan sahaja mempertahankan masjid Hmm. tetapi mempertahankan juga rumah-rumah ibadat yang sah walaula dafullahin nasa ba'dhum bib'd lahud dimat sawami wa bi'un wa salawatun wa masajidun yuzkaru fi hasmullah kathira wala yansurunnallaha man yansur inallaha laqawiyul aziz dalam surah al-hajj jika Allah tidak menjadikan manusia itu tolak menolak fa'id is ada untuk menstabilkan keamanan. Jika tak berlaku, ada pihak yang mempertahankan keamanan. Hmm. Nescaya akan dibinasakan rumah-rumah ibadat rahib-rahib Kristian, -rahib Yahudi, Senagak dan masjid yang disebut di dalamnya nama Allah banyak-banyak. Demi sesungguhnya Allah akan menolong orang yang menolong agama. Hmm. Para sarjana, terutama di dalam mazhab Malik, mereka menyebut bahawasanya jihad di dalam Islam itu bukan saja mempertahankan masjid mempertahankan juga rumah ibadat yang sah itu supaya mereka jelas kita bukan isu perkauman dan ataupun isu Islam mengajak berperang dengan agama lain tidak bahkan di dalam disiplin bahkan di dalam disiplin peperangan dalam Islam disiplin peperangan antara golongan yang tak boleh dibunuh ialah ahli-ahli ibadat yang beribadat di dalam rumah-rumah ibadat mereka tak boleh dibunuh kiranya rumah ibadat itu sah Bahkan kita dalam fatwa Perlis bincang hmm. Tentang masalah rumah ibadat ini Bolehkah orang Muslim masuk ke dalam rumah ibadat orang lain Untuk masuk tengok Ada beberapa isu faikah di situ Tetapi salah satu syarat Muslim nak masuk ke rumah ibadat bukan Muslim Mestilah mendapat keizinan pihak agama berkenaan hmm. Itu dinaskan di dalam mazhab syafi'i Dinaskan dalam mazhab syafi'i betapa menunjukkan Islam agama sejahtera religion of peace tapi yang kita sedang perkatakan ialah satu golongan puak manusia yang mengambil tanah orang tanpa izin ataupun tanah awam kerajaan membina rumah ibadat dia dan kemudian mempertahankan dia dan sanggup nak bergaduh berperang dengan orang lain atau menimbulkan kekecohan kerana rumah ibadat itu dianggap tidak sah dan ataupun orang suruh dia keluar. Ini kes yang sangat berbeza. Ini pencerobohan dan menganggap apabila ditimbulkan isu ini, akan menimbulkan sensitiviti agama. Dia bukan penyerangan pada agama. Dia bukan soal agama. Ya. Manusia pergi buat rumah di atas tanah orang lain pun dikutuk. Ini kan pula pergi buat rumah atas rumah Tuhan, rumah yang disandarkan kepada rumah Tuhan di atas tanah orang lain. Logik manusia bukan saja orang Muslim. Civilized person. Manusia bertamadun tidak akan dapat menerima hal ini. Supaya so, kita very clear. Sebahagian saya tengok aktivis-aktivis yang kononnya ini isu agama, ketegangan nama. Apa agama? Berapa ratus, ratu juta orang Islam di India diruntuhkan. Hmm, masjid, masjid. Itu masjid. agama. Tapi di sini, berapa banyak rumah ibadat kamu yang ada? Yang tidak pernah diganggu-gugat. Yang orang perkatakan ialah tentang rumah ibadat kamu. Yang kamu bina di atas tempat yang kamu cerobohi. Dan kemudian kamu, kemudian kamu menggunakan sentimen agama untuk mempertahankannya.